5 selebriti YouTube yang paling kaya pada tahun 2016. Siapa sangka seorang itu boleh menjadikan laman YouTube sebagai puncak pendapatan, dan lebih menarik lagi boleh menjadikan anda seorang jutawan. Jika dilihatkan, tidaklah susah untuk menjadi popular di YouTube, namun untuk menjadikan YouTube sebagai sumber pendapatan, anda memerlukan kemahiran yang istimewa. Jika anda mempunyai kemahiran peta bercakap dan beberapa kelebihan lain seperti berjenaka, menyanyi atau memasak, pasti anda boleh menjadi salah seorang daripada mereka ini. Yang kelima, Rosana Pansino. Kalau anda meminati memasak atau membuat biskut, mungkin anda boleh mengenali gadis comel ini. Rosana Pansino adalah personaliti YouTube yang sangat terkenal dengan video-video membuat dan biskut dan cookies. Beliau mempunyai rancangan masakan sendiri yang dihasilkan melalui YouTube yang diberi nama Nerdy Namis, dan rancangan ini menampilkan ramai bintang-bintang YouTube. Nerdy Namis merupakan antara rancangan masakan yang paling popular di YouTube. Selain itu, Rosana juga mempunyai buku masakan sendiri yang bertajuk Nerdy Namis Cookbook dan juga jenama perkakas memasak sendiri. Ketika ini, channel YouTube Rosana mempunyai 8,864,235 subscriber, dan video-video beliau telah ditonton sebanyak 200 juta. Dianggarkan sebanyak RM25.68 juta diperoleh oleh Rosana Pansino pada tahun 2017. Keempat, Smosh. Kumpulan komedi YouTube yang diberi nama Smosh ini terdiri daripada dua individu, yaitu Ian Hickox dan Anthony Padilla. Mereka berdua menghasilkan parodi dan video menyindir individu tertentu di YouTube. Video-video yang dihasilkan merupakan idea mereka sendiri, dan mereka berjaya menambat hati warga YouTube dan mendapat sebanyak 22.7 juta subscriber sehingga hari ini. Mereka antara selebriti YouTube terawal yang di mana patung lilin mereka dihasilkan di Museum Madame Tussauds, dan juga konsisten dalam mendapat undian daripada peminat remaja sebagai antara selebriti paling popular, sehingga video-video mereka telah ditonton sebanyak 6.6 bilion kali. Pada tahun 2015, perolehan tahunan Smosh dianggarkan sebanyak RM36.38 juta, namun telah menurun menjadi 29.96 juta pada tahun 2017. Namun, ia masih menempatkan mereka di tangga keempat dalam senarai ini. Ketiga, Lily Singh. Lily Singh merupakan warga Kanada yang meningkat naik melalui YouTube dan sangat terkenal dengan video-video parodinya yang bertemakan etnik. Channel YouTube Lily diberi nama Two Superwoman Two mempunyai 2 juta subscriber dengan jumlah view sebanyak 2 bilion. Beliau telah melancarkan lawatan global pada tahun 2015 yang diberi nama A Trip to Unicorn Island, yang mana telah menghasilkan dokumentari mengenai pengalamannya di YouTube Red. Bukan itu sahaja, Lily juga telah memenangi beberapa anugerah di atas usahanya, termasuklah anugerah Fandom Social Superstar of the Year oleh MTV pada tahun 2014 dan anugerah streaming kategori Best First Person pada tahun 2015. Perolehan Lily pada tahun 2015 hanyalah RM10.7 juta, namun telah melonjak naik dengan begitu mendadak pada tahun 2017 menjadi sebanyak 32.1 juta. Yang kedua, Roman Atwood. Beliau antara selebriti YouTube yang paling terkenal di atas muka bumi ini. Beliau yang berasal dari Ohio, Amerika Syarikat, sering menggunakan rakan-rakan dan keluarganya dalam penghasilan videonya. Video-video Roman biasanya berasaskan gurauan atau prank telah menarik seramai 13.4 juta subscriber dan 3.95 bilion view. Beliau juga antara salah seorang pelakon film yang diarahkan dan dilakonkan sendiri oleh beliau bersama-sama prankster yang sangat terkenal, yaitu Vitaly dan juga Dennis Rodman. Video yang dihasilkan oleh Roman yang telah ditaja oleh Nissan telah memenangi anugerah streaming pada tahun 2015. Perubahan yang sangat ketara pada perolehan yang diterima oleh Roman melalui channelnya, yaitu peningkatan sebanyak 23.54 juta daripada tahun 2015
yang menjadikan jumlah yang diterima pada tahun 2017 adalah sebanyak 34,24 juta. Yang pertama, PewDiePie memang tidak syak lagi berada di tangga pertama senarai selebriti YouTube terkaya di dunia adalah Felix Gejelberg melalui channel YouTube-nya yang diberi nama PewDiePie. Beliau merupakan warga negara Sweden yang tinggal di United Kingdom. Video-video yang dihasilkan oleh Felix rata-rata mengenai permainan video telah menambat hati warga YouTube dengan subscriber YouTube tertinggi di dunia iaitu 54 juta. Video-video di channel PewDiePie telah ditonton sebanyak 15.9 bilion kali, menjadikan Felix terpilih menjadi jurucakap bagi pihak YouTube dan banyak kelihatan di papan iklan YouTube. Felix juga pernah membuat kemunculan di dalam rancangan The Late Show with Stephen Colbert. Pendapatan Felix melalui channel PewDiePie pada tahun 2015 adalah sebanyak 51.36 juta dan meningkat sebanyak 25% pada tahun 2017 menjadikan perolehannya sebanyak RM64.2 juta setahun.